duri yang teramat mulia tuanku RJ Alfa, iaitu ke majlis perkahwinan, iaitu RJ dan juga Nubian. Majlis akan diteruskan yang mana dengan tuanku Jaffa akan menuju ke tempat pelamin untuk merenzis, iaitu kedua mempelai, iaitu Nurmiana dan juga RJ pada hari ini. Lima people tempat mak dengan ayah pun boleh digantikan dengan sesiapa saja.
Ini kan musik.